Sejak 60-an lagi, capal jenama Kancil Emas sentiasa menjadi buruan penggemarnya. Terkenal dengan kualiti dan kekemasan 100% buatan tangan, capal itu sering menjadi sebutan. Apatah lagi ketika sambutan Aidilfitri. Berkongsi kepada Surawani, pewaris perniagaan tersebut Abdul Wahab Syamarudin sangat menitikberatkan maklum balas daripada pelanggannya sama ada yang baharu maupun yang lama. Abdul Wahab berkata dengan ilmu yang diwarisi daripada ayahnya, dia akan terus memastikan keselesaan pelanggan adalah keutamaannya. Dia orang kata apa? Selesa apa semua mana kita teruskan. Kita nakkan daripada pelanggan-pelanggan. Yang mana pelanggan-pelanggan tu orang kata jenis, orang kata dia kata jenis customer kita tetap. Jadi kita buat cakap macam itulah. Kita nak tahu macam mana istimewanya capal ni. Dan capal ni satu daripadanya yang kita buat ni, orang kata semata-mata 100% tangan. Jadi kita tak digunakan mesin. Menjahit apa semua kita gunakan tangan. Itu keistimewaan capal kita ni. Perkara utamanya sekarang ni tali ni. Ini perkara utama. Bila kita buat sesuatu benda ni, kita tapak macam ni, semuanya orang boleh buat. Bentuk tapak ni semua boleh buat. Tapi yang utama sekarang ni, yang terletak keselesaan pada capal, tali dia ni. Kalau tak betul pasang tali, dia akan tak sedap pakai. Bila tak sedap pakai, jadi dia akan komplain. Begitu juga baju Melayu yang cakap tadi tu, bentuk baju Melayu. Bila kita tengok, okey, bentuk baju Melayu. Tapi bila selesa, tidak. Macam ni lah. Jadi keselesaan capal ni terletak pada tali dia ni. Kalau betul cara kita pasang, insyaAllah pasang sesuai dengan kaki. Itu yang penting. Tinjauan Esrawani mendapati capal yang dihasilkan di bawah jenama Kancil Emas itu bukanlah sebarangan. Ia diperbuat daripada kulit atau PVC mengikut kehendak dan keselesaan pelanggan. Selain daripada kulit, kita gunakan PU. PU. Kadang-kadang kaki orang ni, dia kadang tak selesa dengan kulit. Kita gunakan ini kulit, macam tapak ni, kita semata-mata gunakan kulit. Yang ini kita tak boleh gunakan kulit, kita gunakan PU atau PVC. Pasal apa? Pasal kita dah minta daripada pelanggan, bila kita buat kulit, mana yang kadang-kadang kulit tu dia makan kaki. Jadi kita gunakan cara ni, bila kita gunakan cara ni, ketahanan dia pun lebih. Lepas tu pula, satu daripada dia tak gigit kaki, dia tak makan kaki. Jadi kita kekalkan. Kita daripada customer, bila kita cakap, dia kata kadang-kadang dia orang komplain. Bila dia orang komplain, kadang kulit ni sakit lah ni apa semua. Okey, macam mana kita buat cara PVC atau PU. Dalam ketekunannya melayani kehendak pelanggan, masih ada kekhawatiran dalam hatinya. Memandangkan tiada pelapis untuk meneruskan perniagaan warisan itu. Itu yang kegusaran kita tu sekarang, kalau boleh, capal ni biar kekal. Pasal ini tradisional kita, pakaian Melayu kita. Jadi kalau tak ada, sayanglah kan. Jadi kita nak harapkan anak-anak saya yang kalau tak berminat, kita nak buat macam mana? Kalau kita nak melatih budak, banyak orang datang nak melatih. Tapi yang bila kita nak latih, dia jenis tak berminat. Bila tak berminat, orang kata kena terpaksa apa semua, jadi tak masuk ke minda. Kalau orang nak belajar betul-betul, orang berminat.